بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. <coughs> أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم حديث yang 438 dalam kitab kita ni Babul كتاب باب جنازه حديث رقم 438 وعن معقل ابن يسار رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال اقراوا على موتاكم ياسين اقراوا على موتاكم ياسين Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Daripada Ma'qil ma Ibn Yasar radhiyallahu an anna an sallallahu alaihi wa alihi wa sallam adalah nabi sallallahu sallam bersabda iqra'u bacalah oleh kamu semua ala mautakum atas mautakum mayat-mayat ataupun orang yang nak mati ni mautakum Yasin surah Yasin Rawahu Abu Dawud diriwayatkan oleh Al Imam Abu Dawud dan Nasa'i dalam Sunan wa sahahahu Ibn Hibban disahihkan oleh Al Imam Ibn Hibban <coughs> Hadis ini juga diriwayatkan oleh Al Imam Ahmad

والحاكم قال <applause> الحاكم بركة الإمام الحاكم أو قافه يحيى ابن سعيد وغيره كذا يحيى بن سعيد نسلين داري بدنيا موقوف موقوف ما تغنتي كبدا تأسمح كبدا نبي نبي مرفوع موقوف terhenti kepada sahabat. <coughs> hadis ini al hadis hukumnya dhaif. Hadis ini hukumnya dhaif. Qala Nawawi fi al adhkar berkata al Imam al Nawawi dalam al adhkar isnaduhu dhaif. Sanadnya dhaif lemah. Fa fihi majhulan. Di dalam sanadnya itu ada dua orang yang majhul, majhulan. Dua orang yang tak dikenali. لكن لم يضعفه أبو داود تابي تلا كان أولي أبو داود وقال ابن حجر بركة الإمام ابن حجر رحمه الله أعله ابن القطان بالاضطراب الإمام ابن القطان محكم كان اضطراب مضطرب حديث برشانغه تلسة سمالين مضطرب وبالوقف dan juga mauquf tidak marfu wa bi jahalati hal Abi Uthman wa abih al madhkurain fi isnadih. dan juga majhulnya ha keadaan Abi Uthman Abi Uthman rawi wa abihi dan bapaknya al madhkurain fi isnadihi. yang disebut dua-dua ni dalam sanadnya قال الدارا قتني رك تعليم الدارا قتني هذا حديث ضعيف حديث ضعيف الإسناد مجهول المتن ضعيف الإسناد ضعيف درس سنة مجهول المتن متنه مجهول متن تُو tags tags مجهول ولا يصح في الباب حديث لأن صحيح حديث بون تي صحيح dalam bab ini satu hadis pun. Al Imam Ibn Hajar menyebut dalam Talkhisul Habir. Uh, didaifkan juga oleh ulama yang terkini adalah Syekh Al Albani rahimahullah. dalam Al Irwaul Ghalil dan juga Dhaif Abi Daud dan juga yang lain daripada kitab Syekh Al Albani rahimahullahu taala anhu. والخلاصة في هذا الحديث أنه ضعيف لا يصح. لأن خلاصة تنتحد نحكم حكم الضعيف لا يصح. صحيح والله أعلم. المشهور بين أهل العلم بالحديث أن هذا الحديث لا يصح من جميع طرقه. قالت لي بعض العلماء دي سيسي أهل العلم بالحديث. orang ahlul ilmi para ulama dalam bai bidah hadis hadis ini la yasih tidak sahih daripada sel, keseluruhan jalannya tidak sahih dari keseluruhan jalannya wa qad qala ba'duhum bi annahu mawdu' dan berkata sebahagian ahlul ilmi annahu mawdu' ini palsu ada juga di sana Ulama' yang menghasankan hadis ni, Sebagaimana dalam kitab kita ini, Wa sahahahu ibnu hibban. Disahihkan oleh al-imam ibnu hibban. Rahimahullah. Dan sebahagian ulama' yang lainnya, menghukumkan hadis ini sahih. Uh, <coughs> Maka daripada situ, Iqra'u ala mautakum yasin Maka bacalah ke atas Orang yang mautakum Mauta, mayat Ataupun orang yang nak mati Yasin Maka ulama juga ada khilaf Tentang hukum Kesahihan Ataupun kezaifan Hadis ni <coughs> Jadi hadis ni secara umum Macam kita sebutkan tadi Zaif Sebab majhul majhul keadaan rawi iaitu Abu Uthman wa abihi bapaknya Abu Uthman Sebagian mensahihkan hadis ini kerana dikata Abu Uthman An-Nahdi Abu Uthman An-Nahdi sahih uh, siqah tapi sebagian para ulama kata dia bukan Abu Uthman An-Nahdi so dia Abu Uthman yang lain yang majhul dan bapaknya juga majhul so majhulan dua rawi yang majhul. Kemudian sebagai hukum kan sebagai mursal. Mursal terputus sanadnya iaitu rawat tabi'in qala nabi berkata tabi'in berkata nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Ahmad meriwayatkannya wal Bukhari juga dalam tarikh al Kabir wa Abu Dawud dan sebagainya iaitu hadis ikra'u Yasin ala mautakum. Iaitu daripada Sulaiman At-Taimi an Abi Uthman an Ma'qil Ma marfu'an sebagaimana kita sebut tadilah Sulaiman At-Taimi sebagian menyebutkan sanadnya itu daripada Sulaiman At-Taimi an rajulin an abihi daripada uh, Uthman apa nama daripada Sulaiman At-Taimi daripada seorang lelaki daripada bapaknya siapa wallahu alam majhul daripada Ma'qil Ibn Yasar marfu'an. <coughs> an Sulaiman At-Taymi an Abi Uthman wa laysa bin Nahdi an Abihi. Itu Abi Uthman lain. Bukan an Nahdi. Daripada bapaknya. Mawqufan. So, sebab itu Al-Imam Dara Qutri macam kita sebutkan tadi. Dia kata hadisnya daif. Secara sanatnya. Majhul secara matanya. Tidak sahih dalam bab ini satu hadis pun. Al Imam Ibn al-Qattan menghukumkan iltirab wal waqf Muttarim dan juga hadis ini Mawquf dan juga dengan jahalah ha keadaan Abi Uthman. Sebagaimana juga dalam kitab ini kita baca Nawawi dalam kitab Al Azkar juga menzaifkan uh, Sanat hadis ni. Mungkin sebagai ulama yang mensahihkan hadis ni dikeliru tentang Abu Uthman tadi tu. So Abu Usman dan Nahdi Maka mereka menghukumkan hadis ni Sahih <coughs> Kalau kita kata sahih Jadalan Kalau kita kata dia sahih Maka Kemungkinan Maknanya Sebagaimana hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam Dalam hadis yang sahih Dia akan oleh imam muslim Iaitu hadis laqinu mautakum la ilaha illallah laqinu mautakum la ilaha illallah hadis yang telah lalu talqinkan orang yang nak mati mautakum dengan perkataan la ilaha illallah maksudnya kalau sekiranya hadis ini kita kata sahih secara perdebatannya maka makna hadis ini Mungkin kita boleh bawa kepada hadis yang sahih dalam Muslim iaitu hadis laqinu mautakum la ilaha illallah. Kerana hadis laqinu mautakum la ilaha illallah satu dia sahih. Yang kedua, apabila orang nak mati ni kita talqinkan dengan la ilaha illallah dia membantu dia untuk mengucapkan la ilaha illallah. Wallahu a'lam. Sebahagian kata maka yasin di dalamnya menyebutkan tentang Allah mengingatkan tentang hari akhirat dan sebagainya mengingatkan kematian maka dia maksudnya la ilaha illallah wallahu a'lam <tuh> tapi hadis dia tak sahih lah dari sudut sanad dan juga dari sudut matan macam kita sebut tadi berikutnya sebahagian taifah sebahagian sekumpulan ulama yang telah kita nyatakan tadi yang mensahihkan hadis ini Maka bolehlah kita kata al al awal Maksudnya kemungkinan pertama Sebab uh, Satu masalah hadith, ya, Yang kedua masalah perbezaan Pandangan fukaha uh, Mazhab Abu Hanifa Mazhab Malik Maka syafi'i yang mutakhirin Maka mereka kata sunat baca Yasin Kepada siapa? Kepada Al-Muhtadhar orang yang nazak. Orang yang nazak. Maka ihtimal awal, kemungkinan pertama itu, kalau kita nak beramal dengan hadis ini pun, kata mereka, ayurat, ayurat abihi, maksudnya adalah Qirad surah al-madhkurah indah, maka kita baca surah Yasin indah di sisi orang yang nak mati. Bukan orang mati. Di sisi orang yang nak mati yang dipanggil al-muhtadhar mayyitan bi'tibar ma sayakun mayyitan mayat i'tibar ma sayakun apa akan jadi itu mayatlah lah mati maksudnya dia orang nak mati Secara umumnya, secara umumnya tak ada satu arahan, tak ada satu suruhan untuk baca surah apa-apa pun. Hadis ni macam kita sebutkan tadi pertama da'im dan sudut sanad. Yang kedua, para ulama yang mensahihkan hadis ni maka kita kata al-muhtadar tadi. Okey. So al-muhtadar maka dia baca Yasin. Kalau dia baca surah lain boleh tak? secara umum tak adalah apa-apa. Orang yang nazak tu kita bacakan di Quran. Sebagaimana laqinu mautakum la ilaha illallah. Talqinkan orang yang nak mati tu la ilah supaya dia dengar perkataan la ilaha illallah walaupun dia tak ucap pun tak apa. Kita sebut la ilaha illallah. Maka atas asas itu maka kita kata kalau dia baca Yasin sekalipun atas dasar seolah-olah sebagaimana hadis laqinu mautakum la ilaha illallah maka hak tu fuqaha kata harus sebagaimana yang kita sebutkan berdasarkan pada mereka pandangan yang mensahihkan hadis inilah hmm. kemungkinan orang yang sedang nazak mendengar surah yasin kemungkinan datang ketenangan kemungkinan mengingatkan dia juga kepada Allah kemungkinan mengingatkan juga kepada la ilaha illallah boleh jadi boleh jadi sebab secara umum tujuan laqinu mautakum la ilaha illallah supaya dia dengar dan kita bantu dia untuk menyebut la ilaha illallah. Hmm. <tuh> tak ada dalil. Ah, <tuh> hak tu tak ada dalil. <tuh> hmm. <tuh> Al-Imam Ibn Hajar dia komen dia nyatakan lu'a Allahu ibn al-Qattan bil-tirab wa bil-waqf wa bi jahalati hal Abi Uthman wa abihi al-mazkuran fi isnadihi dia menjentatkan tentang sanadnya daif dan sebagainya maka sebahagian pula menakalkan bahawasanya dia juga mensahihkan hadis ini mensahih dari sudut wallahu alam dari sudut maybe disebabkan hak yang kita sebut tadilah Wallahu a'lam. Tapi in case kalau sekiranya dia sahihkan hadis tu sekalipun tetapi para ulama yang lain mendhaifkan hadis tu maka kita kena lihat kenapa ulama tersebut mendhaifkan hadis. Antara ulama yang mensahihkan dan mentadhaifkan hadis maka ulama yang mentadhaifkan hadis dah tentu ada padanya maklumat akthar. Maklumat yang lebih daripada ulama yang mensahihkan hadis tu. Sebagai mensahihkan disebabkan secara keumuman lah dengan di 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 apa di, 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 di macam kita sebutkan tadi lah jadalan. Kalau sekiranya sahih sekalipun maksud dia dibawa kepada hadis laqinu mautakum la ilaha illallah. Talqinkan mayat kamu dengan la ilaha illallah. Hmm. Uh, so in kalau kita baca mana pandangan ulama yang sahihkan sekalipun maka tetap para ulama yang mendaifkan itu akan ada maklumat tambahan lebih kat situ maka kadang-kadang uh, apa nama uh, tajrih uh, ulama yang mengkritik tajrih rawi dan sebagainya maka dia lebih maksudnya dia lebih diutamakan daripada hak yang mentasihkan kerana yang mentajrihkan menyatakan sebab apa? Sebab dia kata rawi ni majhul. Apabila dia sebut majhul, kemudian sebagainya, sebagainya maka yang menyahihkan ataupun menghasankan hadis tidak menyatakan apa-apa. Maka dah tentu ulama yang mendhaifkan sanad maka dia memberikan kita maklumat yang lebih daripada yang menghasankan ataupun mensahihkan hadis tersebut. Berikutnya macam kita sebutkan tadilah. Kalau sekiranya kita lihat pandangan ulama yang mensahihkan sebab ada khilaf eh. So sebagai ulama yang mensahihkan hadis ini maka kita kata ihtimal awal tadi tu. Maka ihtimal awal kebarangkalian yang pertama adalah hak yang muhtadar tadi tu. Baca kepada orang yang nak mati. Baca kepada orang yang nak mati. Bukan kepada orang yang dah mati. Kerana orang yang dah mati, tak ada apa-apa lagi dah dia boleh. Kita boleh tolong, dia tak ada dah. Tapi orang yang nak mati, kemungkinan dengan membaca Al-Quran di sebelahnya itu membantu. Sebagaimana hadis seorang budak Yahudi yang berkhidmat kepada Nabi, kemudian Nabi melawat dia ketika mana dia sakit, yang sakit itu adalah sakit yang membawa kepada kematiannya. Maka Nabi kata, Ya gulam, wahai budak, Qul, La ilaha illallah. Katakan, la ilaha illallah. Budak tu pun tengok bapak dia. Kan? Bila budak tu tengok bapak dia, bapak dia kata, Ati'a Abul Qasim. Ikutlah Abul Qasim. Ikut ni, Muhammad ni. Maka budak tu pun ucap, la ilaha illallah. Maka masuk Islam budak tu, budak Yahudi tu. Maka, hadis itu memberikan kepada kita, pemahaman. Maka orang yang nak muhtadak, orang yang dalam keadaan nak Mati ni ataupun dalam keadaan nazak ni Maka kita boleh membantunya Dengan la ilaha illallah Dengan men menyuruh dia ucap la ilaha illallah Ataupun kita baca Al-Quran di sebelahnya Mudah-mudahan dia mendengar Ayat kalam, Al kalam Allah Maka dia membantu dia mengingati Allah lah Paling kurang mungkin kalau kita baca Al-Quran kepada sebelah dia, dia pun kata Allah, Allah pun okey juga Maka Membantu dari sudut Orang yang nak mati muhtadhar Bukan disebabkan hadis ini, tapi hadis ini kita bawa kepada hadis yang kita sebut tadi, laqinu mautakum la ilaha illallah dan juga hadis seorang budak Yahudi tadi tu. Kenapa bapaknya suruh taat kepada Abul Qasim? Sebab Allah Alam, satu ialah sebab dia Yahudi kan. Yahudi ni tahu Muhammad ni siapa. Tengah lagi dia tak nak dia tak nak dia, dengan kesombongannya maka dia tak nak tak nak eh, teraf kenabian Muhammad. Sedangkan dia tahu bahawasanya Muhammad ini adalah Rasul Akhir. Dia tahu. Maka budak ni yang berikutnya, budak ni dah berkhidmat untuk Nabi ya Khadam. Dah bertolong dan sebagainya. Maka menyebabkan bapaknya tengok mungkin budak ni bila duduk lama duduk dengan Nabi ni, akhlaknya jadi baik dan sebagainya. Dia belajar macam-macam. Mungkin bapak dia kata, bagus tak hati Abul Qasim. Ikutlah Abul Qasim. Hmm. Qala al-Imam Ahmad haddatsana Safwan qala kanat al-masyikhatu yaqulun berkata Imam Ahmad telah meriwayatkan kepada kami Safwan telah berkata al-masyikhatu yaqulun orang-orang duk kata idza qir idza quriat yasin apabila dibacakan yasin indal mauta ketika mana orang nak mati mauta bukan mayat eh mauta orang nak mati macam kita sebut tadi kenapa digunakan perkataan mayat bi'tibar ma sayakun berdasarkan iktibar kepada berikutnya ke pesupa, kesudahannya maka kesudahannya nak mati maka dipanggil mauta orang yang nazak ni dipanggil mauta al-Quran kata innaka mayyitun wa innahum mayyitun maksudnya nak mati bukan mayat mayyitun kata Imam Ahmad tadi orang-orang duk kata ha Orang-orang duk kata. Bos ni bacalah Yasin bila dibaca ke Yasin kepada orang nak mati ni. Khuffifan hum biha. Akan meringankan orang yang sedang nazak tersebut. Wa sahaha isnaduhu ibnu Hajar. Ditas, disahihkan sanaknya oleh Al-Imam ibnu Hajar dalam Al-Isabah. Wa asnada sahibul firdaus. Dan telah pun sahibul firdaus. Iaitu musnad firdaus. Daripada Abi Darda. Daripada Abi Darda. Wa Abi Zar daripada Abu Zar qala qala Rasulullah berkata Rasulullah SAW alaihi wasallam ma min mayyitin yamutu fa yaqra'u 'indahu Yasin illa hawana Allahu 'alayh tidak ada mayat ataupun orang yang nak mati yamut fa yaqra'u ma dibacakan di sisi nya Yasin illa hawana mereka Allah memudahkan baginya tapi hadis itu tak sah lah itu tidak sahih berkata Syekh Al-Islam Ibn Taimiyah rahimahullah Tustahabu qiraatu yasin. Berkata Syekh Al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah dimustahabkan membaca yasin in dal muhtadar. Baga di sisi orang yang sedang nazak, nak mati. Hmm. Wa qilah, dan dikatakan al-hikmatu fi qiraatihah hikmah dalam membaca Yasin tersebut istimaliha ala taghayyur dunya wa zawaliha wal wa'd bil ba's wal qiyamah kerana dalam surah Yasin itu mengandungi perkara-perkara uh, yang mengingatkan kepada perubahan alam dunia kepada alam kematian kemudian al wa'd -wa iaitu janji-janji Allah bil ba's -ba wal qiyamah tatahari kiamat wa na'imul jannah ni'mat ni'ma syurga, wa ma dan apa yang Allah Taala sediakan padanya way tadakkaru biqiraati hatilkal ahwal allati tujibu yang mana bila dibaca di sisi orang yang nak mati ini akan menyebabkan mereka rasa uh, apa uh, zuhud terhadap dunia ataupun mereka ingatlah mereka tu dah nak mati nak balik kepada Allah Azza wa Jalla wal aqliyati ala imkan al ba's wal hayat ukhra kata syekh al islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yang kedua ihtimal yang kedua ihtimal yang kedua bagi ulama yang mensahihkan hadis ni pertama ihtimal yang kita kata bahawasanya ulama yang mensahihkan hadis ni maka ihtimal mereka bawa hadis ni nak baca kepada orang yang nazak satu yang kedua adalah ai yurad bi qira'atiha 'ala al-maut yani ba'da mawtihim wa yakun al-murat ihda'u thawab qira'atiha ilayhim yang kedua ihtimal yang berikutnya kalau sekiranya orang tu dah mati maka dia masuk dalam bab ihda'u thawab menyedekahkan pahala bacaannya kepada orang mati Menyedekahkan pahala bacaannya kepada orang mati. Menyedekahkan pahala amalan ataupun pahala orang yang beramal salih dan disedekah kepada orang mati. Khilaf ulama' tak? Khilaf ulama'. Agak <coughs> ulama' juga khilaf dalam bab ni. Sebahagian menyatakan sampai. Sebahagian menyatakan tidak sampai. Maka al-khilaf ulama' khilaf ulama' dalam bab ini wal qurab allati tuhda ila al mayyit aw al ala dia kata yang wal qurab allati tuhda ila dan yang hampir kita sedekahkan kepada orang mati ni ataupun orang atau orang yang hidup ni ala naw'ain ada dua jenis kata dia pertama ad du'a wal istighfar ad du'a apa nama doa lah دعاء الاستغفار اي القران والذين جَاءُوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Then sing هذه استغفار كي تدسر استغفار كبدوغة ماتينا. يعني كدو صدقة. حديث البخاري المسلم عن عائشة أن سعد بن عبادة قال يا رسول الله Wahai Rasulullah Sa'ad Ibn Ubadah kata Wahai Rasulullah Inna ummi uftulitat nafsaha Walam tu sifalahajrun Intasaddaqtu anha Qala na'am Intasaddaqtu anha Qala na'am Wahai Rasulullah Makku ni mati Takdan nak berwasiat Mak dia mati Maka dia tanya kepada Rasulullah SAW Kalau aku sedekahkan untuknya boleh tak? Nabi kata, Naam. Ya. Maka sedekahkan, Harta, Bagi pihak si mati. Al-Hajj wal-Umrah, Berdasarkan haji dengan Umrah, Dalam hadis Al-Bukhari, Daripada Ibn Abbas, Seorang perempuan, Inna meraatan min juhainah, Daripada juhainah berkata, Wahai Rasulullah, Inna ummi, Ma'ku bernazar, Nazarat, dan untuk buat haji. Tetapi walam tu haji hatta matat. Tapi dia mati, dia belum lagi dan buat haji. Adakah aku boleh buat haji untuknya? Naam. Nabi kata, ya. Naam. Hujian ha. Ya. Buatlah haji untuk dia. Ara'ayta kana ala ummi kidain. Tidakkah engkau melihat kalau sekiranya emak engkau ada hutang, wajib tak dia membayarnya? Maka Ha Allah hutang dengan Allah lebih-lebih utama untuk dibayar. <coughs> Tentang puasa daripada Aisyah hadis Bukhari Muslim man mata wa alaihi siyam siapa yang mati dan dia ada hutang puasa sama anhu waliyuhu maka berpuasalah untuknya walinya. Fa hadha an-nau mimma ala jawazihi. Semua yang kita nyatakan itu ulama sepakat boleh tak? Doa, istighfar, sedekah, haji, umrah, puasa. Maka semua ni ulama sepakat boleh. Qala Syekh Islam ittafaqa a'immat islam 'ala intifa' mayyit Telah sepakat para ulama a'immah, para imam Alentifail mayit iaitu mayat mendapat manfaat dengan doa orang doa kepadanya wa ma yu'malu anhu min albir dan apa-apa saja kebaikan yang dilakukan untuknya wahadha mimma yu'alau ya'lamu biddarurati min dinul Islam dan ini kita mengetahui dalam agama kita waqad dalla alayhi alkitab wasunnah walijma' telah pun menunjukkan tentang masalah ini oleh al-Quran sunnah dan ijma' faman khala fadhalika kana min ahli albidah siapa yang bercanggah dengan perkara itu maka dia ahli bidah walam yukhalif fi hadhihi al ahadith sahiha as sariha dan tidak ada yang menyanggahi hadis-hadis yang sahih yang jelas ini wa inna ma khalafaha man lam dan sesungguhnya yang menyelisihinya adalah orang yang tidak sampai kepadanya hadis wa inna makhtalafu fil ibadat al badaniyati al mahdhah kas salati wa tilawati al quran tetapi di sana ada khilaf di kalangan para ulama tentang ibadat al-badaniyah mahdah. Ibadat badaniyah mahdah maksudnya ibadat yang hanya bersangkutan dengan badan saja. Maka itu ada khilaf ulama. Seperti salat wa tilawatul quran. Salat dan membaca al-quran. Salat ada khilaf. Boleh tak orang yang hidup salatkan untuk orang mati? Haa. Hmm. Yang tadi, kalau haji dan sebagainya, bukan badaniyah saja, maliyah juga. Harta. Kan? Tapi, ulama' khilaf tentang ibadat badaniyah. Al-mahdah. Iaitu ibadat yang hanya melibatkan badan. Semata-mata. Maka itu ada khilaf di kalangan ulama'. Sahabal wal Hanafilatul Al-Hanafiyah wal-Hanabilah Dan juga Al-Mutakhiru Syafi'iyah Syafi'i Mutakhir Syafi'i tak kemudian Wal-Malikiyah Dan Malikiyah Ila usuli thawabiha Itu sampainya pahala Daripada yang hidup kepada yang mati Wal-Hay Maksudnya Hanafiyah Hanabilah Al-Mutakhiru Syafi'iyah Wal-Malikiyah menyatakan sampai pahala. Sampai pahala daripada orang yang hidup ilal mayyit kepada mayyit wal hayy dan orang yang hidup. Wa al mutaqaddimu asy syafi'iyah dan sebahagian pula daripada syafi'iyah mutaqaddimun iaitu syafi'iyyah awal menyatakan wal mutaqaddimu al malikiyyah dan malikiyah yang mutaqaddimun iaitu yang awal ila berpendangan adami wusuli thawabil ibadat al badaniyatil mahdhah iaitu tidak sampai pahala yang melibatkan ibadat badaniyah mahdhah kalau hanya semata-mata badaniyah maka tidak sampai li ghairi fa'iliha kepada Uh, orang yang maksudnya orang lain buat tak sampai lah semayang dan sebagainya tak sampai Istadallal <tuh> almani'un <tuh> <tuh> yang kata tak sampai yang kata tak sampai iaitu mutaqaddimu syafi'iyah syafi'iyah mutaqaddimun muta, mutaqaddimun dengan dalil wa an laisa lil insani illa masah wa an lay wa an laysa lil insan dan tidak ada bagi insan itu kecuali apa yang diusahakan illa masa berkata al imam ibnu kathir dalam tafsir ibnu kathir semua kita dah selalu dengar ai kama la yahmilu sebagaimana dosa tidak ditanggung oleh orang lain maka begitu juga pahala juga tidak ditanggung oleh orang lain maksudnya tak ada kesan tak sampai. Wa min hadhihi al-aya daripada ayat ini istanbat asy-Syafi'i As syafii al-Imam syafii mengistinbatkan bahawasanya dan siapa yang mengikutnya bahawasanya bacaan la yasilu ihda' sawabiha ila al-maut pahala bacaan al-Quran tidak sampai kepada orang mati li'annahu laysa min amalihim kerana bukan daripada amalan mereka wala kasbihim dan tidak daripada usaha mereka sebagaimana mereka berdalilkan juga hadis muslim daripada Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza mata ibn adam bila anak adam manusia itu mati inqata terputuslah amalannya illa min thalas melainkan tiga itu anak saleh yang mendoakan untuknya atau sedaqatun jariyah itu sedekah yang berjalan atau ilmun yuntafa'u bih ilmu yang dimanfaatkan min ba'dih selepas daripadanya hmm. so itu ada perbezaan pandangan di kalangan para ulama macam kita nyatakan tadi <coughs> Kata Syekh Islam Ibn Taymiyah, rahimahullah afdalul ibadat ma wafaqa hadiyun nabi ibadat yang paling afdal apa yang bertepatan dengan petunjuk nabi sallallahu alaihi wa wasallam dan juga petunjuk para sahabatnya berkata ibnu mas'ud man kana minkum mutaassiyan siapa yang nak mengikut mustannan maka hendaklah dia mengikut orang yang dah mati itu para sahabat yang telah pun lalu ulaika ashabu rasulillah mereka itu adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka itu adalah qurun al-mufaddalah qurun yang terbaik annahum kanu ya'budun Allah taala mereka menyembah Allah taala dengan jenis-jenis ibadat yang masyru' yang disyariatkan secara fardunya ataupun secara sunatnya wa yad'una lil mu'minin wal mu'minat kama amara Allahu bidzalika dan mereka mendoakan bagi orang-orang mukmin dan mukminat Sebagaimana diperintahkan oleh Allah kepada orang yang yang hidup wa watihim wala yakun min adatatihim idza sallu tatawu'an aw samu tatawu'an aw hajju aw qara'u al-quran yuhdauna dhalika li mawtahum muslimin dan tidak ada dalam adat mereka itu apabila mereka itu salat sunat ataupun mereka berpuasa sunat ataupun mereka berhaji ataupun membaca al-Quran mereka menghadiahkan pahalanya kepada orang-orang yang mati di kalangan kaum muslimin bal kana adatihim bahkan adat mereka doa' lahum adat mereka adalah doa untuk orang mati falayam bari linnas an yad'u tariqas salaf فانه afdal wa akmal dan hendaklah اوغانيان كموديان سباتونيا ايكولا من طريق السلف فانه افضل واكمل ما كدل بافضل دل اكمل لب <applause> <applause> اما الفريق الذي يرون وصول ثواب الاعمال لبدنية المحضه فيقولون ومنهم ابن قدام في المغني لما ذكر الاحاديث الداله على وصول الدعاء والصدقه والحج ونحوها قال وهذه الأحاديث صحاح فيها دلالة على انتفاع الميت بسائر Adapun ulama-ulama yang menyatakan sampainya pahala bacaan termasuk amalan-amalan badaniyatil mahdoh itu yang melibatkan hanya ibadat badan secara semata-mata antaranya Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi dalam kitab Al-Murni maka dia kata Lama dhaqar al-ahadith, iaitu disebut dalam hadis-hadis yang menunjukkan sampainya doa, wa sadaqah, wal hajj, wa dan seumpamanya, kal, wa hadihi, dan dia kata, hadis-hadis yang ini sahih, adalah padanya dalil, yang menunjukkan orang mati mendapat manfaat daripada seluruh jenis amalan mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Lianna sawma wa Kerana puasa, doa, istighfar, ibadat badaniyah kata dia Kerana puasa, doa, istighfar adalah ibadat badan Badaniyah Wa qad awsalallahu nafa'aha ilal mayyid Fa kathalika ma Maka mereka berdalikan demikian So itu khilaf Macam kita sebutkan tadi lah Maka yang kata sampai dia menggunakan dalil puasa, istighfar, doa, haji, umrah, puasa dan sebagainya yang kita sebutkan tadi. Maka itu dalil menunjukkan mayat mendapat manfaat daripada amalan ibadat orang hidup. Maka kalau orang hidup menyedekahkan pahala kepada si mati, maka sampai berdasarkan hadis-hadis yang menunjukkan amalan yang kita nyatakan tadi tu. Ulama yang kata tidak sampai adalah yang mengatakan ibadat badani Tak sampai. Iaitu di antaranya golongan awal syafi'iyah termasuk alimamu syafi'i dan juga golongan awal malikiyah kerana mereka kata <coughs> satu tak ada dalil lah. Tak ada dalil daripada Quran.

Aha. Uh, so dia pun baca Fatihah. Marilah sama-sama kita sedekahkan pahala ini kepada orang yang mati ini. Al-Fatihah. Masuk dalam khilaf tadi. Masuk dalam khilaf tadi. Itu sebahagian kata sampai, sebahagian kata tidak sampai menyedekahkan pahala tadi tu. Kenapa yang kata sampai? Kerana semua yang disebutkan dalam hadis tadi adalah ibadat badaniyah. Sama ada di mahzah ke? Ataupun ibadat badaniyah uh, dengan maliyah. Tak kira lah. Yang penting sampai tak? Kerana istighfar, doa juga adalah ibadat badaniyah. Kan? <laughs> yang kata tak sampai di sisi mutaqaddimi asy-Syafi'i dan juga Maliki tadi tu kerana tak dibuat oleh para sahabat Nabi dan tidak ada dalil yang jelas. Adapun yang ada iaitu tentang puasa sama anhu waliyuhu haji dan umrah maka itu adalah melibatkan satu dalil dan tidak dikiaskan. Kemudian ibadat mahdhah tak boleh adapun ibadat yang melibatkan badaniyah dan juga maliyah maka dia boleh dengan uh, dengan sepakat para ulama wallahu a'lamu bil shawab <coughs> so kesimpulannya Imam Ahmad tadi <laughs> sampai. Mazhab Malik dan Syafi'i tidak sampai, tapi Mazhab Syafi'i Maliki awal tak sampai, mutaakhir Syafi'i kata sampai. Ha? Solat. Berdasarkan apa yang kita nyatakan? Sampai bagi yang kata sampai. Ha. sampai bagi yang kata sampai ya maka itu datang solat hadiah dan sebagainya walaupun demikian tidak dilakukan oleh para sahabat dalil hanya tentang puasa maka siapa yang tertinggal puasa maka dia kena puasalah lah walinya boleh puasa untuk dia Siapa yang tak dan buat haji dan umrah, maka walinya boleh melakukan demikian untuk si matilah. Uh, tapi solat ni wallahu alam, wallahu alam, solat solat hadiah dan sebagainya tak ada pun Hatta yang kata boleh. Yang kata boleh menyedekahkan pahala pun tak ada depa kata bahasanya adanya solat hadiah tak? Depa pun tak kata adanya boleh solat qada solat untuk orang mati tak ada lah yang jelas. Hmm. Maka Allah Alam, hal tu yang jelasnya uh, ibadat badania mahdah akan tak dibenarkan sebab yang kita nyatakan tadi lah. Kerana tak dibuat oleh para salaf. Tak dibuat oleh para sahabat Nabi. Mereka tidak tidak sibuk nak menyolat uh, sol, ganti solat orang yang dah mati. Tapi mereka sibukkan diri dengan doa dan istighfar kepada orang yang dah mati. Berikutnya, yang puasa yang tak puasa tadi tu adalah walinya. Walinya. Ada pun orang lain tak disuruh. Kenapa pula ada orang lain sibuk-sibuk nak buat untuk dia? Sedangkan hak yang lebih utama yang melakukannya adalah walinya. Itu pun kalau tahu berapa banyak. Kan? Macam mana? Aha. Boleh? Boleh. Secara umumnya sebenarnya siapa-siapa pun boleh sebenarnya. Macam hutang lah. Maksudnya, kalau ada hutang, orang lain yang tolong bayarkan. Boleh tak? Boleh. Sebab zaman Nabi telah pun ada para sahabat yang mati yang Nabi tidak mahu salat atas jenazahnya kau ada orang lain sahabat lain yang menolong untuk melangsaikan hutangnya hmm <coughs> <coughs> ha, of course sebab masuk tadi <laughs> masuk dalam hadis tadi semua amalan anak Adam terputus. Melainkan tiga. Al-waladu salih yadu Anak salih yang mendoakan baginya. Anak salih yang mendoakan baginya. Maka ulama luaskan lagi pemahamannya. Apa saja amalan salih yang anak itu lakukan dapat otomatik kepada mak ayahnya. Berdasarkan hadis al-waladu min kasbi abi kerana anak itu hasil usaha mak bapak dia. Hmm. So dapat. So, berkahwinlah dan ada anak ramai. <tongan> Tinggal lagi macam kita sebutkan tadi, wallahu a'lam yang utama wallahu a'lam, yang utama benda ni satu khilaf, yang kedua bagi mereka yang nak mengambil pandangan sampainya pahala tak uh, sampainya pahala uh, kepada si mayat, ya itu khilaf ulama. <tongan> so kita tidak ingkar tentang masalah tu. <tongan> Masalah Yasin tadi hadisnya daif. Masalah Yasin tadi hadisnya daif. Kalau sekiranya dia nak amalkan juga maka di sana ada pandangan ulama yang kata indal dal muhtadhar iaitu orang yang sedang nazak. Baca pada orang yang sedang nazak bukan baca pada orang yang dah mati. <coughs> Uh, tujuan baca indal muhtadar mah di sisi orang yang sedang nazak. Tujuannya supaya dia dengar. Tujuannya supaya dia dengar. Kalau dah baca kat rumah tak dapat idah. Kalau baca kat rumah tak sampai maksud. Tak sampai maksud. Ah, e sekarang amalan persuastaan adalah berleluasa. <tret Kissing> ha. Ah, ha. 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 zaman sekarang buat bacaan yasin zoom. Tapi tu biasa orang nak mati. Ha, untuk menyedarkan pahala. Ha. macam-macam. Apa orang kata? Betul <tret> <P> orang. <-uram. tret> Wallahu a'lamu bisawab. Kalau tanya kita hak yang lebih jelas tidak. <tik> so tak ada. Tak ada suatu apa nama wallahu alam macam cerita sebutkan tadilah. Uh, hatta pahala bacaan macam tu kita kita terima ianya khilaf di sisi para ulama para fuqaha. Wallahu alam tapi adakah yang mana lebih rajih? Ha. Uh. maka adakah di sana dilakukan oleh para sahabat Nabi. Ha. maka tidak dilakukan oleh generasi awal. Iaitu amalan menyedekahkan pahala. Ha. Semua hadis-hadis pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maka hanya menyatakan laqidu mautakum la ilaha illallah bila dah ada orang mati maka apa nama doakan sebagaimana ayat al-Quran yang jelas yang mana yang tak jelas maka sepatutnya bawa kepada yang jelas yang tak jelas bawa kepada yang jelas. Maka benda ni khilaf di kalangan para ulama. Yang sepakatnya doa sampai. Yang sepakatnya doa. Ah itu sepakat. Sepakat semua ulama menyatakan doa sampai. Maka bila ada kematian inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma maghfir lahu warhamhu. Maka ya Allah rahmatilah dia dan kasihanilah dia. Sepakat ulama kata sampai. Dan doa kepada si mayat sepakat ulama kata sampai. Ha, uh, so tak payah pening-pening kepala. Hmm. <coughs> ada <pun> apa nak tanya? <coughs> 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 wa an ummi Salamah radhiyallahu anha qalat dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala Abi Salamah wa qad shaqqa basaruhu فأغمضه ثم قال إن روح إذا قبت اتبعه البصار فضج الناس من أهله فقال لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون ثم قال اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين وافسع له في قبره ونور له فيه واخلفه في أقبه daripada Ummu Salamah kata dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk kepada Abu Salamah waqad syaqqa basarahu iaitu dia waktu dah dia meninggal maka matanya terbuka kemudian nabi memejamkan matanya tutup mata so sunnah apabila orang mati mata terbuka tutupkan matanya sumaqal so, kemudian nabi kata inna ruh apabila ruh itu ditarik maka akan mengikut mata matanya akan mengikutnya. So sebab tu orang oh, mati matanya pandang ke atas. Sebab apabila rohnya ditarik maka matanya akan mengikut. Fadajja nasu min ahlihi fadajja fadajja dajja fulan ay dajijan maksudnya menjerit. Sah Qala fi nihaya ad-dajij as-siyah inda makruh wal mashaqqah wal jazaa. Maksudnya orang menangislah. Nangis dan sebagainya. Fa qala la tad'u ala anfusikum. Nabi kata jangan mendoakan sesuatu yang buruk atas diri kamu. Illa bi Melainkan doa yang baik-baik, cakap benda yang baik-baik. Kerana malaikat tu aminu ala ma taqulun. Kerana malaikat mengaminkan apa yang kamu semua katakan. Hmm. Summa qal, kemudian Nabi pun Allahumma ghfir li Abi Salamah. Ya Allah ampunkan kepada Abu Salamah. Warfa' darajatahu. Angkat darjatnya. Fil mahdiyin wafsah lahu fi qabri luaskan kuburnya wa nawwir lahu fi dan terangkan kuburnya wa khlufu fi aqibi dan jadikanlah keluarga yang dia ditinggalkan adalah dalam keadaan saleh, Maksudnya keadaan dia ditinggalkan dalam keadaan mereka itu Keadaannya agamanya bagus Dan dunianya bagus Dalil lagi Menyatakan bahawasanya apabila orang mati doa Apabila orang mati doa Maka seluruh dalil yang menyatakan amalan yang berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah doa. Tak ada Nabi kata marilah sama-sama kita membaca Al-Fatihah dan kita sedekahkan pahala kepada si mati. Itu tidak sedekah pahala. Ada pun hadis macam kita sebutkan tadi <coughs> uh, puasa uh, apa nama terlaki, haji Umrah Itu bukan atas dasar menyedekahkan pahala eh? Itu ha, satu lagi Itu asalnya niabatan Ganti Ganti Sebab dia tak dan nak buat Maka kita buat untuk dia Bukan sedekah untuk dia dah. Buat bagi pihak dia Kerana disuruh oleh agama Maka puasa bagi pihak dia Haji bagi pihak dia Umrah bagi pihak dia Korban bagi pihak dia itu pun berkata para ulama mazhab syafi'i bahasanya dengan izin. Dengan izin. Ataupun kalau sekiranya mereka itu jenis tak nak buat, maka tak payah, tak boleh. Bahkan korban dan sebagainya dengan izin. Maka kalau tak ada izin, tak boleh buat. So itu bukan atas dasar menyedekahkan pahala. Itu atas dasar datang syariat boleh mengharuskan menggantikan perkara tersebut. Kalau dah apa nama kita dah buat sekali dah. Kita dah puasa dah untuk dia sebab dia meninggal ada lima hari hutang. Maka kita pun puasalah lima hari tersebut. Maka lepahlah dia punya zimah dia tu. Maka dia tidak berdosa lagi dah. Adakah setiap tahun kita puasa lima tu? Ha? Setiap tahun dah kita puasa lima tu? Kenapa tahun depan tak puasa ganti untuk dia lagi? Kenapa puasa berikutnya tak ganti untuk dia lagi? Kenapa puasa berikutnya tak ganti untuk dia lagi? Sebab dah ganti, kan? Sekali je. Sekali. Kalau sedekah, kan berkali-kali? <tuh> kan? Marilah sama-sama pergi sedekah Al-Fatihah. Pergi sini pula. Marilah sama-sama pergi sedekah Al-Fatihah. Tuan-tuan, tahun lepas saya teringat hak arwah yang meninggal dah. Marilah kita sama-sama sedekah. Berkali-kali nak sedekah tak? Ada orang sanggup lima kali ganti puasa untuk dia bertahun-tahun? Tak ada tak? Lah? Ah, tak lalu lah apa yang aku buat puasa untuk aku kan? Ha. Kenapa kita buat haji sekali je? Kita buat haji untuk orang yang dah mati tu mak bapak kita tak? Tahun depan buat haji untuk mak bapak, bapak yang mati itu lagi tu kena tak payah? Kan? Ha. Cuba fikir sikit. Sedekah ke? Buat bagi pihak dia kerana dia tak dan buat ganti untuk dia. Setelah selesai diganti untuk dia, berikut-berikut ni tak ada lagi lah Maka ni tak apa konsep sedekah itu bukan sedekah pahala. Hmm. So bagi faham sikit. <coughs> so doa. Datang hadir ni doa. Datang hadir ni doa lagi. Datang hadir berikutnya doa lagi. <coughs> doa. Al-Quran kata doa. Yang kita baca tadi. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ Doa, setiap kali ingat doa, doa, doa. Yang tu disuruh oleh agama. Yang tu dibuat oleh Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wa Antara faedah hadir ini boleh melihat muka mayat. Jawazun nazar ila wajhil mayyit. Boleh tak tengok muka mayat? Boleh, tak ada masalah. Kalau tak macam mana Nabi tutup mata? Tengoklah muka mayat apa masalahnya? Batal puasa. Batal wudu. Kalau menangislah. Istihbab taghmidu 'ainayil mayyit. Sunnat mustahab tutup mata mayat lepas wafatnya an al wafat تكون pemafalq az ruh wal ruh al badan sesungguhnya kematian itu yang dimaksudkan kematian itu adalah berpisahnya roh daripada badan zaman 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 sebelum ini kalau sekiranya jantung berhenti maka mati tapi lepas daripada ulama zaman kini tidak ambil etibar itu. Maksudnya tak semestinya jantung berhenti baru dikira mati. Kalau jantung masih berdegup tapi kawan ni dah tak tahulah hidup ke tak. Maka zaman moden sekarang ni lepas daripada sebelum ni ulama memfatwa kan <coughs> kalau jantung dah stop maka dikira mati dak. Uh, uh, datang kes pula berikutnya mayat bukan mayat orang yang sakit terlantar dekat atas kereta hospital tu jantungnya masih berdegup disebabkan mesin tapi otaknya dah mati. Ha, maka para ulama berfatwa adalah kematian itu dikira mati otak. Hmm. Ya. Yeah. diklemati Diklaim mati tak diklaim mati Doktor. Ah, ha, hiduplah. Kerana pada zaman dulu ilmu yang ada hanya berdasarkan jantung tak bergerak. So bila jantung tak bergerak kira mati. Zaman zaman berikutnya ilmu perubatan makin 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 pesat dan makin makin orang pun pandai CPR. Maka dia pun terhenti dan di CPR. Tiba-tiba hidup balik. Maka maksudnya dia sebenarnya hidup lagi. Ya. Maka sebab tu tidak diambil atibar jantung mati. Hanya semata-mata jantung, maksudnya hanya semata-mata disebabkan jantung, belum tentu lagi kawan tu mati. Ha, belum lagi. Kerana orang buat operasi jantung, memang jantungnya dah mati dah. Lepas jantungnya mati, hidup balik. Ha. Huh. Ha? Huh? Oh, memang banyak wali kat JN. <laughs> Melekat zaman sekarang mati otak tadi yang kita sebut tadi. Jantung masih bergerak disebabkan mesin ventilator. Dan uh, tak boleh nak stop mesin, ventilator tak boleh stop. Sebab itu etika perubatan. Uh, kawan ni dah dah koma lama lah. Maka doktor akan cek lah. Cek mata dia ada tidak balas kepada cahaya ke tak ada. Kalau tak ada apa pun tak ada, maka dipanggil neuro lah. So akan dipanggil neuro, doktor, doktor saraf. Maka cek. Lepas doktor pertama dipanggil, doktor neuro. Kemudian doktor neuro bagi laporan, dia ni dah mati. Kemudian dia akan panggil neuro yang kedua pula. Tanpa pengetahuan yang kedua tu, kita dah panggil hak neuro yang pertama. So neuro kedua pun mengesahkan dia dah mati dah. Maka matilah selepas dua orang neuro mengesahkan otaknya mati, maka dikira mati. Maka boleh stop ventilator. Hmm. <coughs> AJN Eh jangan sebut AJN Kita bukan mewakili AJN Serta-serta hospital Semua hospital menyelamatkan orang tak? Semua hospital menyelamatkan orang. Antara termasuk menyelamatkan orang itu adalah menyelamatkan staf hospital. Terima kasih. Selamat semua. Ah selamat semua lah. Sakit pun kita kena jaga, hak yang kerja kat hospital pun kena jaga. Ada apa nak tanya lain? rumah Malayam manager datang dat, jumpa tu kita pinjam. <laughs> insyaallah kita jumpa lagi insyaallah hadis yang berikutnya wallahualam subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi.